Semua jenazah 10 anggota tentera yang maut dalam nahas dua helikopter di Lumut Perak kemarin selesai disemadikan. 8 mangsa dikebumikan malam semalam manakala 2 jasad terakhir disemadikan hari ini, iaitu mendiang Laskar Kanan Joyna Felisha Ruhna dan Lieutenant T. Siva Sultan. Jenazah 8 mangsa nahas selesai disembahyangkan dan diberi penghormatan terakhir mengikut istiadat rasmi di Kem 23 Regimen Askar Melayu Diraja RAMD Ipoh kira-kira jam 6 petang semalam sebelum dikebumikan di lokasi ditetapkan oleh waris. Jenazah Allahyarhamah Pegawai Waran 2 TNL Nur Farhimi Muhammad Saidi dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Kampung Ulunur Rantau Panjang Selama Perak. Jenazah Allahyarhamah Bintara Muda TNL Nur Rahiza Anwar disemadi di Tanah Perkuburan Masjid Haji Nyakgam Kampung Ruat Yan Kedah. Jenazah Allahyarham Komander Muhammad Firdaus Ramli di Tanah Perkuburan Masjid Jamik Sungai Nibung Bayan Lepas Pulau Pinang. Allahyarham Komander Muhammad Amir Muhammad di Tanah Perkuburan Islam Felkra Bukit Kepung Johor. Allahyarham Lieutenant Komander Wan Rezaudin Kamal Wan Zainal Abidin di Tanah Perkuburan Raudatul Sakinah KL Karak Kuala Lumpur. Allahyarham Lieutenant Komander Muhammad Amirul Faris Muhammad Marzuki di Tanah Perkuburan Islam Senawang Negeri Sembilan. Pegawai Waran 2 TLR Allahyarham Muhammad Faisal Tamadun di Tanah Perkuburan Masjid Al-Muhtadin Sik Dalam Kedah, manakala jenazah Pegawai Waran 2 TMK Allahyarham Muhammad Syarizan Muhammad Termizi di Tanah Perkuburan Islam Batu 10 Lekir Perak. Dan hari ini mendiang Laskar Kanan JJM Joyna Felicia Rona disemadikan di Serian Sarawak, manakala mendiang Lieutenant Siva Sultan Tanjapan disemadikan di Sitiawan Perak. Dalam tragedi yang menggemparkan negara selasa lalu itu, 10 anggota TLDM disahkan meninggal dunia apabila dua helikopter jenis HUM M5033 dan Fennec M5026 yang dinaiki mangsa berlanggar di udara sebelum terhempas. Nahas berlaku ketika mangsa menjalani latihan lintas hormat sempena sambutan hari ulang tahun TLDM ke-90 di pengkalan TLDM Lumut Perak.